Apa satu benda yang satukan kita semua tak kira dari mana kita datang. Hak asasi manusia. Ini adalah hak dan kebebasan asas yang dimiliki setiap orang di dunia hanya kerana kita manusia. Hak ini tak boleh dirampas dan mesti dihormati tak kira bangsa, agama, jantina atau latar belakang. Daripada hak untuk hidup hingga hak untuk mendapat pendidikan dan kebebasan bersuara, hak asasi manusia merangkumi aspek penting dalam kehidupan ia melindungi kita daripada penindasan dan diskriminasi, memastikan maruah dan kesejahteraan setiap orang. Hak asasi manusia adalah asas kepada masyarakat yang adil, aman dan berperi kemanusiaan. Diiktiraf di seluruh dunia, hak-hak ini diperjuangkan melalui pelbagai perjanjian dan deklarasi, seperti Deklarasi Hak Asasi Manusia Sejagat yang diguna pakai oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu pada tahun 1948. Jadi lain kali bila fikir tentang keadilan, kesaksamaan dan kejujuran. Ingat, hak asasi manusia adalah asasnya. Perkembangan hak asasi manusia dalam era moden merupakan satu tuntutan penting bagi menjamin setiap individu mendapat hak yang sewajarnya tanpa diskriminasi. Konsep ini berkembang seiring dengan perubahan sosial dan politik yang berlaku sepanjang sejarah manusia. Pemikiran tokoh-tokoh falsafah seperti John Locke dan Jean-Jacques Rousseau memainkan peranan penting dalam membentuk asas kepada prinsip-prinsip hak asasi manusia. Mereka menekankan konsep kebebasan individu, hak semula jadi dan keadilan sosial yang akhirnya menjadi inspirasi kepada pembentukan sistem politik moden yang lebih demokratik. Kemunculan pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB pada tahun 1945 dan pengisytiharan peristiharan hak asasi manusia sejagat Universal Declaration of Human Rights pada tahun 1948 menjadi detik penting dalam usaha memartabatkan hak asasi manusia di peringkat global. Ia menetapkan standard sejagat terhadap pelindungan hak-hak individu tanpa mengira bangsa, agama, jantina atau latar belakang sosial. Namun begitu, era moden turut memperlihatkan pelbagai cabaran baharu terhadap pelaksanaan dan perlindungan hak asasi manusia, terutamanya yang berkaitan dengan perkembangan teknologi maklumat dan komunikasi isu seperti pelanggaran privasi, penyebaran maklumat palsu dan penguasaan digital oleh pihak berkuasa menjadi kebimbangan utama yang memerlukan perhatian serius. Teknologi yang sepatutnya memperkasakan manusia kini turut menjadi alat yang boleh mengancam kebebasan asas jika tidak dikawal secara beretika dan bertanggungjawab. Liga Bangsa-Bangsa merupakan sebuah pertubuhan antarabangsa yang wujud sebelum dan semasa Perang Dunia Kedua. Namun, Setelah didapati pertubuhan ini gagal menghalang tercetusnya Perang Dunia Kedua, ia telah dibubarkan. Sebagai gantinya, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu atau dikenali sebagai United Nations (UN) telah ditubuhkan. Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu atau singkatannya PBB ialah sebuah pertubuhan antarabangsa yang ditubuhkan pada 24 Oktober 1945 iaitu 80 tahun yang lalu di San Francisco, California. Namun, pada tahun 1946, ibu pejabatnya telah dipindahkan ke New York dan kekal di sana hingga kini. Keahlian pertubuhan ini terbuka kepada semua negara berdaulat di seluruh dunia. Terdapat lima matlamat utama PBB yang termaktub dalam piagamnya. Pertama, mengelakkan pertikaian besar antara negara. Kedua, menegakkan hak asasi manusia. Ketiga, menjadi sumber utama bantuan kemanusiaan. Keempat, menjamin penghormatan terhadap undang-undang antarabangsa. Dan yang kelima, memperbaiki taraf hidup penduduk di seluruh dunia. Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu atau PBB merupakan sebuah badan antarabangsa yang ditubuhkan pada tahun 1945 selepas tamatnya perang dunia kedua ia ditubuhkan dengan satu matlamat utama iaitu untuk mengekalkan keamanan dunia memajukan pembangunan sejagat dan memperjuangkan hak asasi manusia pada tahun 1948 PBB memperkenalkan satu dokumen bersejarah iaitu pengisytiharan sejagat hak asasi manusia atau UDHR Dokumen ini menjadi asas kepada perjuangan hak asasi manusia di seluruh dunia, menetapkan hak-hak asas yang wajib dinikmati oleh setiap manusia tanpa sebarang bentuk diskriminasi. Sepanjang dekad yang berikutnya, PBB telah mengambil pelbagai inisiatif penting bagi melindungi dan memperluas hak asasi manusia. Pada tahun 1946, suruhan jaya status wanita ditubuhkan bagi memperjuangkan kesaksamaan dan hak wanita di peringkat antarabangsa. Pada tahun 1948, pengisytiharan sejagat hak asasi manusia secara rasmi diterima pakai oleh Majlis Umum PBB. Pada tahun 1979, PBB memperkenalkan CEDAW iaitu Konvensyen mengenai penghapusan segala bentuk diskriminasi terhadap wanita. Ini menjadi langkah penting dalam memperjuangkan hak wanita dalam pelbagai bidang. Pada tahun 1989 pula, Konvensyen Hak Kanak-Kanak di Kubal mengiktiraf hak-hak penting yang harus dinikmati oleh semua kanak-kanak termasuk hak untuk hidup, belajar dan dilindungi daripada eksploitasi. Manakala pada tahun 2000 hingga 2007, beberapa badan baharu diwujudkan termasuk forum tetap mengenai isu orang asli dan jawatan kuasa hak asasi khusus bagi memastikan komuniti terpinggir juga diberi perhatian dan perlindungan yang sewajarnya. Melalui inisiatif dan konvensyen ini, PBB terus memainkan peranan sebagai penjaga prinsip-prinsip keadilan, kesamarataan dan maruah manusia. Meskipun berdepan dengan cabaran besar, PBB kekal teguh dalam perjuangannya untuk dunia yang lebih adil dan berperi kemanusiaan. Seterusnya, artikel ataupun lebih dikenali sebagai perkara, terdapat 30 perkara yang terdapat dalam hak asasi manusia. Ini bagi menjamin pengiktirafan dan pematuhan sejagatnya yang berkesan secara kedudunya di antara negara-negara anggota masing-masing dan rakyat wilayah-wilayah di bawah bidang kuasa mereka. Antaranya, Perkara ke-18, kebebasan beragama dan kepercayaan. Setiap orang adalah berhak kepada kebebasan berfikir, perasaan hati dan agama. Hak ini termasuklah kebebasan menukar agama atau kepercayaannya dan kebebasan sama ada secara bersendirian atau secara bersama-sama dengan orang-orang lain dan secara terbuka atau bersendiri menganuti agama atau kepercayaannya melalui pengajaran, amalan, pemujaan dan pematuhan. Yang kedua, perkara kedua-dua, hak kepada perlindungan sosial. Setiap orang sebagai anggota masyarakat adalah berhak kepada keselamatan sosial dan berhak menjadi suatu kenyataan melalui usaha negara dan kerjasama antarabangsa dan menurut organisasi dan sumber-sumber dalam negara masing-masing, hak-hak ekonomi, sosial dan kebudayaan yang termesti bagi kemuliaannya dan perkembangan bebas kepribadiannya. Dan selebihnya adalah seperti berikut. UTHR diumumkan oleh uh, PBB pada 10 Disember 1948. Uh, dia, ia merupakan asas penting kepada undang-undang hak asasi manusia di seluruh dunia. Dan juga ia mengandungi 30 artikel yang menyesuaikan hak-hak asas seperti hak hidup, hak kebebasan, berfikir dan persoalan hak kepada pendidikan dan sebagainya Convention Convention ialah uh, persetujuan rasmi yang mengikut secara undang-undang antara negara-negara Selepas UDHR PPP telah mengubah beberapa Convention hak asasi manusia untuk memperkukukan prinsip-prinsip UDHR seperti I C C P R I C E C C R C D A W C R C dan sebagainya. Perjanjian, perjanjian bermaksud uh, dokumen rasmi yang ditandatangani antara dua atau lebih negara dan boleh termasuk konvensional, protokol dan ber, atau pakatan. Dalam konteks UTHR negara-negara mendatangani perjanjian perjanjian antara bangsa berdasarkan prinsip Yudhisha lalu mereka terikat untuk menghormati dan melaksanakannya. Dalam dunia yang semakin kompleks ini, hak asasi manusia menjadi asas kepada keamanan, keadilan dan kemanusiaan sejagat. Di bawah naungan pertubuhan bangsa-bangsa bersatu, pelbagai konvensyen telah digubal untuk melindungi golongan retan dan memperkuku maruah setiap insan. Hari ini, kita menelusuri lima konvensyen utama dalam perjuangan global menegakkan hak asasi manusia. Tahun 1965 menyaksikan lahirnya Konvensyen Penghapusan Segala Bentuk Diskriminasi Kaum. Konvensyen ini menyeru kepada penghapusan segala bentuk perkawaman dan kebencian antara etnik. Negara-negara yang menandatangani ini bertanggungjawab membanteras, apetit dan memastikan kesaksamaan bagi semua bangsa. Seterusnya, pada tahun 1979, Konvensyen Penghapusan Segala Bentuk Diskriminasi Terhadap Wanita diperkenalkan. Ia menegaskan bahawa wanita berhak menerima layanan yang adil dalam pendidikan, kerjaya dan penglibatan politik, setara dengan lelaki. Konvensyen ini memperjuangkan kesamarataan gender dan hak wanita untuk bebas daripada diskriminasi. Tahun 1984 pula menandakan komitmen dunia terhadap kemanusiaan dengan konvensyen menentang penyeksaan dan layanan atau hukuman yang kejam, tidak berperi kemanusiaan atau merendahkan maruah. Konvensyen ini melarang penyeksaan dalam semua bentuk tanpa pengecualian dan menggesa setiap negara untuk memberi keadilan kepada mangsa serta menghukum pelaku. Pada tahun 1989, Konvensyen Mengenai Hak Kanak-kanak (UNCRC) -kanak dan memberi pengiktirafan kepada hak hidup, pendidikan, kesihatan dan perlindungan bagi setiap kanak-kanak di dunia. Ia meletakkan kepentingan terbaik kanak-kanak sebagai prinsip utama dalam setiap dasar dan tindakan yang melibatkan mereka. Dan pada tahun 2006, Konvensyen Mengenai Hak Orang Kurang Upaya diperkenalkan untuk mengiktiraf hak mereka agar dilayan setara dan bermaruah. Ia menyeru kepada akses pendidikan, pekerjaan serta kemudahan awam yang inklusif dan menolak segala halangan sosial dan fizikal yang membataskan potensi mereka. Kelima-lima konvensyen ini adalah tonggak dalam memperkukuh hak asasi manusia sejagat. Ia menyeru setiap negara untuk bertindak bukan hanya dengan kata-kata tetapi melalui dasar, undang-undang dan keberhatinan kerana hak asasi bukanlah satu keistimewaan tetapi hak kelahiran setiap manusia. Tahun 1948 menyaksikan kelahiran satu dokumen yang menjadi simbol harapan bagi umat manusia. Pengistiharan Hak Asasi Manusia Sejagat atau Universal Declaration of Human Rights, UDHR. Walaupun tidak mengikat secara undang-undang, UDHR telah menjadi asas moral dan etika kepada masyarakat global Sejak diterima pakai, UDHR telah mengilhamkan lebih 70 perjanjian hak asasi manusia antarabangsa. Ia mempengaruhi undang-undang, dasar dan nilai masyarakat di seluruh dunia dari utara ke selatan, dari timur ke barat. Pelaksanaan prinsip-prinsip UDHR tidak bergantung kepada satu entiti semata-mata. Sebaliknya, ia adalah hasil komitmen bersama antara negara, pertubuhan antarabangsa dan masyarakat sivil salah satu mekanisme penting ialah kajian berkala sejagat atau universal periodic review UPR yang dikendalikan oleh Majlis Hak Asasi Manusia PBB Jabat Pesuruhjaya Tinggi Hak Asasi Manusia memberi sokongan teknikal memantau pelanggaran dan membantu membina kapasiti negara dalam takbir urus hak asasi manusia Di samping itu Badan berasaskan perjanjian seperti ICCPO dan CERT memainkan peranan dalam memastikan negara mematuhi konvensyen yang disahkan. Di peringkat nasional, kerajaan memikul tanggungjawab utama. Di Malaysia, prinsip-prinsip UDHR terpantul dalam Perlembagaan Persekutuan Hak Untuk Hidup, Kebebasan Bersuara, Kesamarataan dan keadilan. Institusi seperti Suhakam, Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia, bertindak menyiasat pelanggaran, menasihati kerajaan dan mendidik masyarakat. Pertubuhan bukan kerajaan seperti Amnesty International dan Human Rights Watch mendokumentasikan pelanggaran, menyokong mangsa dan mendesak reformasi. Media pula bertindak sebagai pengawas, membongkar kebenaran dan mempengaruhi kesedaran masyarakat. Institusi akademik dan badan pemikir sudah menjalankan penyelidikan dan mencorakkan pemikiran masa depan. UDHR bukan sekadar dokumen, ia adalah janji, janji bahawa setiap insan, tanpa mengira bangsa, agama atau asal usul, berhak untuk hidup dalam maruah, kebebasan dan keadilan. Pelaksanaan hak ini memerlukan komitmen berterusan, kerjasama merentas sempadan dan keberanian untuk bertindak apabila keadilan tercabar. Untuk memastikan prinsip Universal Declaration of Human Rights UDHR ini dapat dilaksanakan, pelbagai mekanisme telah dibangunkan di pelbagai peringkat. Di peringkat nasional dan serantau, sistem perundangan berperanan membentuk dasar serta undang-undang yang menjamin hak dan kebebasan warga negara. Di samping itu, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu mengambil langkah proaktif dalam menilai, menyokong dan mendesak negara-negara agar menghormati komitmen mereka terhadap hak asasi. Pertubuhan bukan kerajaan atau NGO pula menjadi penggerak masyarakat untuk membawa suara mereka yang terpinggir ke peringkat tertinggi dan memberikan bantuan di lapangan. Tidak dilupakan, pendidikan hak asasi memainkan peranan penting dalam membentuk kesedaran dan kefahaman di kalangan rakyat terutamanya generasi muda. Dengan gabungan semua ini, kita melangkah lebih dekat ke arah dunia yang lebih adil, bermaruah dan penuh empati untuk semua manusia tanpa mengira latar belakang.